Indah. Alright. Raya nak guna kereta warna apa? Biru, hijau atau merah? Hijau. Hijau. Okay. So, Ryan kena baca. Terus baca nanti. Okay. Kalau Ryan baca betul, Ryan akan dapat gerak dua petak. Kalau cikgu kena tolong, Ryan dapat gerak satu petak saja. Ryan kena baca sampai tamat. Boleh? Boleh. Okay, alright. Okay, baca. Ni. Ini. Ini. Okay. So, dua petak. Okay, baca. Abu. Abu, betul. So, dapat gerak dua petak. Okay, baca. Ani. Ani, betul. Dua petak. Baca. Mak. Merah. Itu. Hitam. Sekali lagi. Itu. Yang hitam ni apa? I. I. Yang merah kita baca. U. Eh. Bu. Jadi kita baca. Ibu. Ibu. Bagus. Okey. So dapat gerak dua petak. Okey. Baca dari depan sini. Ini Abu. Yang hitam. Ani. Ini Ani. Okey. Dah sampai dekat tamat ni. Okey. Nanti boleh minta ada RM2 kat mak.